Bursa Malaysia dibuka tinggi pada sesi urus niaga pagi tadi, dirangsang sentimen kukuh sekaligus menarik lebih banyak minat belian. Pada pukul 12.17 tengah hari, Bursa Malaysia naik 5.01 mata kepada 1523.04 mata. Antara saham aktif, MMAG kekal tidak berubah pada 13 sen, Fintech susut setengah sen kepada 2 sen dan Scope meningkat 3 sen kepada 36 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya MPI naik 98 sen kepada RM44.52, Vitrock bertambah 48 sen kepada RM19.48, manakala Genitech meningkat 40 sen kepada RM24.06.